Baik, kita mulakan surah Yasin mulai daripada ayat 68. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Waman dan barang siapa nu'ammirhu kami panjangkan umur akannya. Kami panjangkan umur akannya. Nunakishu kami kembalikan akannya. Kami kembalikan akannya. Fil khalq pada kejadian. Afalah, maka apakah tidak? Ya'qilun, mereka mengerti. Dalam braket berakal. Baik, saya masuk mula. Surah Yasin ayat 68. Waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq. Dan barang siapa kami panjangkan umur, kami kembalikan akannya pada kejadian. Maksudnya, siapa yang dipanjangkan umur, maka akan berputar semula. Ya, macam mana asal mula kejadian kita lemah. Ya, kemudian kita jadi kuat, gagah. Ya. Jadi, siapa yang dipanjangkan umur, maka dia akan berbalik semula kejadian itu. Iaitu, yang asalnya kuat akan bertambah lemah. Ya, yang dulunya muda akan menjadi tua. Yang dulunya kuat ingatan mungkin akan jadi nyanyuk. Itu satu ciptaan yang Allah beritahu bahawa siapa dipanjangkan umur tak boleh tidak. Mereka akan melalui apa yang dikatakan oleh Allah, berputar balik kepada asalnya. Sebab itu setengahnya kalau tak nyanyuk okeylah. Kalau yang nyanyuk ni dia happy je lah. Kita yang teruk. Dia happy. Kita marah pun dia senyum. Dia happy. Dia nyanyuk. Tapi yang teruk kita lah. Yang menjaga ni memang teruk. Kalau dia tak nyanyuk, tapi kekuatannya makin lama makin berkurangan. Itu adalah hakikat dalam ayat ini. Sebab itu ujungnya afala ta'qilun, maka apakah tidak mereka mengerti, atau bahasa ain qaf untuk akal, maka tidakkah mereka berakal? Jadi fikirkanlah, gunakanlah akal. Kalau kamu kuat, gagah, sampai bila kuat gagah kamu? Yang beruntung ialah mereka yang mengesakan Allah dan beriman, beramal soleh. Maka untunglah, kerana dulunya mereka sudah mempersiapkan diri untuk itu.
sampai kepada peringkat yang dia sudah tidak berdaya untuk mengibadati Allah. Itu tidak ada dosa buat dia. Baik lagi, kita sambung. Wa ma'allamna. Wa ma dan tiada. Allamnahu telah kami ajarkan akannya. Telah kami ajarkan akannya. Asy-syi'ra akan syair. Wa ma dan tiada yang bagi ia layak. Dan tiada yang bagi ia layak lahu baginya. In huwa tiada dia illa melainkan zikrun peringatan wa Qur'anun dan Qur'an mubin yang terang. Ayat 70. Liyun zero supaya ia beri ancam. Supaya ia beri ancam man akan orang yang kana adalah ia hayyan hidup. Hayyan hidup. Wa yahiqa dan ia patut al-qaulu oleh perkataan. Dalam braket azab. Alal kafirin atas orang-orang yang kafir. Baik, saya mak semula. Wa ma 'allamnahu syi'ra. Dan tiada telah kami ajarkan akannya asy-syi'ra akan syair. Allah tidak mengajarkan Nabi Muhammad syair. Ya, orang musyrikin mengatakan itu syair Muhammad. Jangan terpesona dengan syair Muhammad. Jadi Al-Quran ini mereka anggap syair. Mereka anggap nyanyian, lagu. Ya. Wa ma yang bagilah dan tidak ia layak baginya. Syair tidak layak bagi Allah, bagi Nabi. Ya. Allah datangkan bukan syair, tapi mereka katakan syair. Kononnya Muhammad tu mengajar syair. Sebab itu terkadang ya, taranum-taranum ni kadang dia menghayalkan, mengasyikkan. Ya. Teringat belajar taranum ni, ya, cukup mengasyikkan. Ya, asyik itu ya kadang hanya kita rasa ya bangga. Ya, kita dapat mengalunkan. Jadi rasa macam sombong diri. Ya, kita dapat mengalunkan ya lagu-lagu ya dalam Al-Quran. Ya. Jadi terkadang ya ia cukup mengasyikkan. Mengasyikkan atau menghayalkan. Ya, tapi ya berbeza kalau kita memahami makna. Memahami maknanya ya kita rasa satu ya menusuk hati, yaitu peringatan-peringatan dalam Quran. Ya, sebab itu ya kalau orang terjerumus dalam taranum ini dia tak habis-habis. Ya, ada satu lagu ke satu lagu, dah pandai lagu ni, lagu lain pula. Ya. Jadi kadang asyik je kat lagu, ya. Tapi tak asyik kepada makna. Ini semua adalah yang menghayalkan. Jadi menghayalkan kita. Sebab itu, ya,
Yang pentingnya bukan hanya sekadar lagu, tapi dia tingkatkanlah diri untuk memahami Al-Quran. Jangan asyik hanya kepada lagu. Ya. Dan kadang untuk sombong, jadikan sombong diri, megah diri, ya, dengan pujian-pujian orang. Sedapnya suara dia, sedapnya macam itulah. Dia sentiasa suka dengan pujian-pujian tu. Ya, sombong mendapat pujian-pujian itu. Ya, padahal dirinya yang membaca tadi kosong. Ruhnya kosong. Apa kosong? Dia tak faham maknanya. Tak faham. Itulah. Ya. Teringat kita kalau dengar lagu Hindustan, menghayalkan shotnya, lagu tu kan seronok. Satu hapak pun tak tahu. Tapi punyalah sedap, hayal kita dibuatnya. Ya, dengan lagu-lagu Hindustan. Ya. Tapi tak faham satu pun. Jadi jiwa kita kosong. Ya. Sama dengan biasanya penyanyi-penyanyi, nyanyian itu adalah syair. Ya, sama dengan nyanyian-nyanyian penyanyi-penyanyi. Ya, terkadang mengasyikkan buat dia, tetapi jiwa dia sebenarnya kosong. Ya. Terhayal dengan lagu yang dinyanyikan, tapi hakikatnya di luaran jiwa dia cukup kosong dan sepi. Sebab apa? Semua itu adalah khayalan. Sedangkan Al-Quran, in huwa illa zikrun. Tiada ia melainkan zikrun, peringatan. Wa Quran mubin, dan Quran yang terang. Atau Quran kita katakan bacaan yang terang. Sebab Quran pun makna bacaan. Jadi Quran ini bila kita pahami, barulah kita tahu banyak peringatan, banyak pengajaran. Itulah sebenarnya bacaan yang terang. Yang betul bacaan kita faham. Itu maknanya. Liyunzira man kana hayyan, supaya ia beri ancam akan orang yang adalah ia hidup. Jadi ancaman ini, peringatan ini untuk mereka yang hidup. Siapa yang hidup? Ialah orang mukmin. Orang mukmin itu adalah orang yang hidup, mau menerima Al-Quran. Wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin, dan dia tetap oleh perkataan di sini maksudnya azab, ya. Jadi yang dimaksudkan, dan ia tetap azab atas orang-orang yang kafir. Sebab itu al-qaul tu perkataan azab. Bahawa Allah akan azab akan orang-orang yang kafir, tidak percaya kepada Al-Quran ini. Tapi apa yang dapat surah Yasin ni? Dapat kita nak buat cari pahala saja baca Yasin, tapi tak tahu pengertiannya, tak tahu peringatannya. Semata-mata Yasin untuk lulus periksa, Yasin untuk selamat, Yasin untuk itu, untuk ini, kematian dan sebagainya. Peringatan-peringatan dalamnya kita tak ambil tahu, tak ambil kisah. Ini yang sayang, sayang sekali. Setengahnya pun hafal Yasin ni. Sebab apa tak hafal? Seminggu sekali dah baca. Nanti kadang tambah lagi ada malam-malam yang dibaca. Lama-lama setahun tak hafal ke? Hafal Yasin. Tapi hafal kosong, cuba dipahami maknanya, kan sedap. Tahu peringatan itu. Nanti megahlah, wah, dia tu hafal Yasin tu. Hafal tak makna dia? Kalau hafal maknanya, okey lah. Sekadar hafal Yasin, nak jadikan kemegahan, tak payahlah. Baik. Kita sambung lagi. Ayat 71, awalam, dan adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami. Khalaqna, telah kami ciptakan. Lahum, bagi mereka. Mimma, daripada apa yang.
amilat telah mengerjakan ia. Aidina oleh tangan-tangan kami. An'aman binatang ternakan. Fahum maka mereka laha baginya malikun orang-orang yang memiliki. Orang-orang yang memiliki. Semak semula. Awalam yara anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman fahum laha malikun. Dan adakah tidak mereka lihat bahawasanya telah kami ciptakan bagi mereka daripada apa yang telah mengerjakan ia oleh tangan-tangan kami. Ingat ya, bahasa ni ya dikatakan ayat ya mutasyabihat, ayat yang kesamaran ya, yang kita tak perlu nak tafsirkan bukan-bukan. Ini yang layak bagi Allah. Allah katakan ya telah ia kerjakan oleh tangan-tangan kami. Mana Allah mengatakan dia mengerjakan dengan tangan-tangannya. Ya, jadi tangan-tangannya itu ya yang layak bagi Allah, kita tak tahu. Dia Allah mengatakan demikian. Itu dikata ayat mutasyabihat. Allah mengatakan tangan-tangan kami. Setengahnya diletakkan di alih makna dengan kekuasaan kami. Iaitu an'aman, binatang ternakan. Siapa yang menjadikan tu? Siapa yang membuat itu binatang ternakan? Fahum laha malikun, maka mereka baginya orang-orang yang memiliki. Jadi pada masa itu ya ramai ya mereka yang mempunyai ternakan, dan mereka kaya kalau ya mereka punya banyak ternakan. Ya, sebab ya itu adalah keperluan kehidupan dan makanan. Ya, penting untuk kehidupan. Jadi persoalannya di situ Allah soalkan balik. Siapa yang buat tu? Yang buat binatang ternakan tu lalu kamu miliki. Siapa yang buat? Itu soalannya. Supaya mereka berfikir. Jangan nak sekutukan Allah. Kemudian sambung lagi. Wazallalna. Dan telah kami mudahkan. Dan telah kami mudahkan. Dalam braket tundukkan. Akannya. Tak ada ha tu ya. Akannya. Lahum bagi mereka. Faminha maka di antaranya. Faminha maka di antaranya rakubuhum. Jadi kenderaan mereka. Wa minha dan di antaranya ya'kulun mereka makan. Walahum dan bagi mereka, sambung ya, ayat 73. Walahum dan bagi mereka fiha di dalamnya manafi'u beberapa manfaat. Wa masyarib dan minuman-minuman. Afala maka apakah tidak yashkurun mereka bersyukur.
Baik, saya mak semula. Wa zallalnaha lahum fa minha raqubum wa minha ya'kulun. Ya, cantik kalau kita gunakan perkataan zallalna ni, kita katakan tundukkan. Itu lagi cantik lah ya. Dan telah kami tundukkan akannya ya bagi mereka. Mana binatang-binatang ternakan yang kamu miliki, ya Allah tundukkan kepada mereka. Ya. Cuba kita perhatikan kepada binatang-binatang. Ya, disebut binatang buas ya, dan binatang ternakan. Binatang ternakan ini, ya, kalau nak ikutkan pun, ya, sama dengan binatang-binatang buas yang lain. Tetapi, ya, kenapa? Ya, binatang-binatang ternakan ini, ya, tunduk kepada manusia. Ya, padahal dia tahu manusia nak sembelih dia. Ya, tapi ya, dia tetap ikut manusia. Ya, nampak? Ya, disitulah Allah beritahu siapa yang menundukkan ya binatang-binatang ini. Iaitu Allah. Allah tundukkan. Kalau seandainya semua binatang buas, ya sudah tentu kita tidak akan dapat merasai. Ya, sukar nak mendapatkan dagingnya. Kerana semua binatang itu buas. Ya. Bayangkanlah, ya, rusa kancil terdiri daripada binatang yang liar. Ya. Bagaimana dia punya dagingnya? Mahal. Harganya mahal. Walaupun orang ternak, ya, tetapi juga ia tergolong daging yang mahal. Ya. Jadi nak menunjukkan, ya, kalau seandainya binatang-binatang ini semuanya liar, ya, sukar kita nak makan daging. Ya, tapi tengok, Allah kata Allah tundukkan binatang-binatang itu kepada manusia, walaupun dia tahu yang dia ya akan disembelih oleh manusia. Ya, tapi dia tunduk kepada manusia. Siapa yang menundukkan? Allah. Bukan itu saja, fa minha raqubum wa minha ya'kulun. Maka di antaranya ya jadi kenderaan mereka dan di antaranya mereka makan. Ada binatang-binatang itu jadi keperluan untuk manusia buat kenderaan. Ya, contohnya pedagang-pedagang Arab masa itu, mereka perlu kepada unta. Unta tu boleh membawa bebanan banyak, ya, dan berat dia boleh bawa. Ya, sepanjang jalan, bukan puluh batu, ya, ratusan batu dia berjalan. Bayangkanlah barang-barang dia tetap ada di atas ya bahu mereka, bahu binatang tu. Tuannya rehat, dia pun boleh rehat, tapi bebanannya masih ada ke atas mereka. Bayangkan, ya, kalau kita patah pinggang, ya. Tapi Allah Ta'ala tengok, ya, telah menundukkan binatang itu jadi kenderaan. Kuda jadi kenderaan, lembu pun jadi kenderaan. Wa minha, dan di antaranya yakulun, ya, mereka makan, dapat rasa keenakan daging-dagingnya. Ya. Jadi adakah kita nak jadi agama yang lain yang tak makan binatang berdarah? Ya. Allah sendiri menghalalkan, membolehkan. Sebab Allah ciptakan itu. Sebab itu binatang-binatang tu, ya, muka dia sama je. Tak payah IC, tak payah. Ya. Kalau manusia nak kena IC, ya. Dia tak payah IC, muka sama je. Ya, hidung sama, telinga sama. Ya. Jadi kalau ya hilang pun esok ada lagi yang sama macam tu. Itu Allah ciptakan binatang tak sama dengan manusia. Ya. Hanya kadang ya diletak tanda, ya, diletak tanda tu supaya kalau hilang tu dia tahulah tandanya, macam tu ya. Ya, tapi muka sama. Orang letak tanda pun hilang juga tanda tu. Ya, semua muka sama je kan. Baik. Walahum fiha manafi. Dan bagi mereka fiha di dalamnya atau padanya manafi, beberapa manfaat. Ya, maknanya di antara binatang-binatang itu banyak manfaatnya selain daripada dari kenderaan, tunggangan. Ya, kulitnya, bulunya, ya, semua bermanfaat buat manusia. Ya. Kulit boleh buat baju, boleh buat bag. Ya.
Begitu juga dengan bulunya. Ya, mungkin kita tidak berapa penting sangat. Ya, tapi mereka yang duduk negeri sejuk, ya, mereka cukup selesa dengan baju-baju yang berbulu. Ya. Wa masyarib dan minuman-minuman. Jadi, ya, berapa ramai manusia hidup menyambung hidup, ya, dengan minuman daripada binatang. Iaitu kita sambung susu binatang. Lepas susu ibu, kita sambung susu binatang. Ya. Jadi, ya, bukan hanya lembu, kambing, tapi unta juga mengambil peranan. Ya, tapi banyaknya ialah lembu, susu lembu. Ya, susu unta ia tidak semasyhur ya di dunia. Ya, tapi ya dia terdiri daripada susu yang paling baik sekali, yang paling kelas sekali. Ya, sebab susu unta tak perlu kita nak rebus. Ya, perah terus minum. Tak ada hanyir, tak ada apa. Segar, sedap. Ya, cuba minum susu lembu, perah-perah minum. Ya, setengah tak tertelan. Ya, sebab bau dia. Ya, dia ada semacam bau, amis. Ya. Tak sama dengan susu unta. Sebab itu susu lembu perlu kepada campuran-campuran. Ya, baru kita rasa selesa minum. Ya. Afala yashkurun, maka apakah tidak mereka bersyukur? Tak berterima kasih kepada Allah yang telah menundukkan binatang-binatang itu buat kamu. Baik, sama lagi, wattakhazu, dan telah menjadikan mereka. Dan telah menjadikan mereka min daripada dunillah selain Allah. Lihatan akan Tuhan-Tuhan. La'allahum, mudah-mudahan mereka, yunsarun, mereka ditolong. La yastati'una, tidak mereka berupaya. Sambung ya, 75. Tidak mereka berupaya. Nasrahum, menolong mereka. Wahum, walhal mereka. Lahum, baginya. Lahum, bagi mereka. Jundun, jadi tentera-tentera. Jundunnya jadi tentera saja. Tentera. Jadi tentera muhdarun. Orang-orang yang dihadirkan. Baik, saya masuk mula. Wattakhazu min dunillahi alihatan, dan telah menjadikan mereka daripada selain Allah, ya, akan Tuhan-Tuhan. Mana mereka menjadikan selain Allah berhala-berhala, dijadikan sebagai Tuhan-Tuhan. La'allahum yunsarun, mudah-mudahan mereka ditolong. Mana mereka, ya, menganggap bahawa, ya, mereka boleh membantu atau menolong mereka. Siapa berhala-berhala itu kononnya dapat menolong mereka. Ya. Tapi sebaliknya, kita yang tolong mereka, kita yang tolong berhala. Ya. Berhala itu patahkan tangan dia. Ya, kerana ada pokok sekah. 4 tangan berhala itu patah. Ya. Siapa yang tolong betulkan? Berhala tolong kita ke kita tolong berhala? Dalam kita yang tolong berhala betulkan. Ya, tangan itu. Ya, itu dikatakan di sini, mereka kononnya berhala itu boleh tolong dia. Hakikat dia yang tolong berhala. La yastati'una nasrahum, tiada mereka berupaya menolong mereka. Mana berhala itu
tak dapat nak tolong mereka. Ya. Wahum, walhal mereka, ya, walhal mereka ni yang menyembah ni, bagi mereka jundun, tentera muhdarun yang dihadirkan. Sedangkan mereka yang menyembah ni sebenarnya jadi tentera berhala. Jadi tentera berhala tukang jaga. Ya. Berhala tu rusak, dia betulkan. Catnya dah kabur, dia cat balik. Siapa yang jadi kuli? Ya. Bukan berhala tu yang tolong dia, dia yang tolong. Macam itulah maksudnya dalam ayat ini. Ya. Ayat yang ke-76. Fala yahzunka, maka jangan ia mendukacitakan akan engkau. Maka jangan ia mendukacitakan akan engkau. Qauluhum, oleh perkataan mereka. Inna, sesungguhnya kami, na'lamu, kami mengetahui, ma, akan apa yang, yusirruna, mereka rahsiakan, wama, dan apa yang, yu'linun, mereka terangkan. Yu'linun pada perkataan i'lan. I'lan kan perlu diterangkan. Ya. Ayat 77, awalam, dan adakah tidak. Yara, ia lihat. Al-insan, oleh manusia. Anna, bahawasanya kami, khalaqnahu, telah kami ciptakan akannya. Telah kami ciptakan akannya. Min nutfah, daripada nutfah. Faiza, maka tiba-tiba, mereka, dah silap. Maka tiba-tiba, huwa, dia, Osimun, jadi pembantah. Mubin, yang terang. Saya masuk mula. Ayat yang ke-76. Fala yahzunka qauluhum, maka jangan ia mendukacitakan akan engkau oleh perkataan mereka. Wahai Muhammad, ya, jangan mendukacitakan engkau ya Muhammad oleh perkataan mereka. Ya, sebagaimana tersebut dalam surah Ar-Ra'd ayat 43. Lasta mursalan. Wahai Muhammad, engkau bukan rasul, kami tak percaya. Janganlah mendukacitakan perkataan mereka ya Muhammad. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sesungguhnya kami, kata Allah, kami mengetahui apa yang mereka rahsiakan dan apa yang mereka terangkan. Awalam yaral insan, dan adakah tidak ia lihat oleh manusia, anna khalaqnahu min nutfah, sesungguhnya kami telah kami ciptakan akannya daripada nutfah. Manusia yang berasal daripada setitik air mani disebut nutfah. Faiza huwa khasimu mubin, bila dah kuat, gagah, perkasa, maka tiba-tiba dia khasimun, jadi pembantah, mubin, yang terang. Bila dah kuat gagah, mereka jadi pembantah Allah yang terang. Ya. Adakah mereka tak lihat asal usulnya hanya sekadar nutfah yang begitu lemah, ya, sehingga terciptalah menjadi manusia yang kuat gagah, ya, lalu menjadi pembantah yang terang.
buat Allah. Baik, sama lagi wadarabah, dan telah mencontohkan ia. Lana bagi kami, masalan akan satu perumpamaan. Wanasia, dan telah lupa ia. Khalqahu, akan ciptaannya. Qala, telah berkata ia. Man, siapakah? Yuhyi, ia menghidupkan. Al-izam, akan tulang-tulang. Wahia, walhal ia. Romim, sudah hancur. Dalam bracket repui. Repui ke reput? Ayat selanjutnya, ayat 79. Kul, katakanlah oleh engkau. Yuhyiha, ia menghidupkan akannya. Allazi, oleh Tuhan yang. Ansha'aha, telah menjadikan ia akannya. Awwala marrah, pertama kali. Wahwa, dan dia. Bikulli, dengan tiap-tiap. Khalqin, ciptaan. Alim, amat mengetahui. Simak semula. Wa daraba lana masalan wa nasya khalqah, dan telah mencontohkan ia bagi kami satu perumpamaan, dan telah lupa ia akan ciptaannya. Qala, telah berkata ia, mayyuhyil izama wa hiya ramim. Telah berkata ia, siapakah ia menghidupkan akan tulang-tulang, walah ia sudah hancur, sudah repui. Ya. Diterangkan katanya manusia ni, ya, iaitu namanya Asi bin Wa'il. Asi bin Wa'il ni, dia bawa tulang yang sudah reput, ditunjukkan kepada Nabi. Wahai Muhammad, ya, adakah bila kami dah hancur macam ni, dah reput macam ni, ya, kami akan dibangkitkan semula? Sudahlah Muhammad, janganlah nak membohong. Macam itulah bahasa. Ya, janganlah nak membohong. Itu yang dikatakan orang ni buat satu contoh, ditunjukkan kepada Nabi Muhammad. Kononnya tulang-tulang yang dah reput ni, kata Muhammad boleh dihidupkan balik. Janganlah nak bohong Muhammad, macam itulah bahasanya. Ya. Baik, apa jawapan Quran? Qul yuhyihallazi ansha'aha awwala marrah. Katakanlah oleh engkau ya Muhammad, ia menghidupkan akannya oleh Tuhan yang telah menjadikan ia akannya pertama kali. Yang menghidupkan bukan aku, yang menghidupkan ialah Tuhan yang menciptakan dulu mula-mula. Dia akan hidupkan semula. Wa huwa bikulli khalqin alim, dan dia dengan tiap-tiap suatu dia amat mengetahui. Ya. Lagi allazi, Tuhan yang. Ja'ala, telah menjadikan ia. Lakum, bagi kamu. Minas syajar, daripada pohon. Al-ahdar,
yang hijau. Naron akan api. Faiza, maka tiba-tiba antum kamu minhu daripadanya tu kidun kamu nyalakan. Awalaisa, dan adakah tidak? Ayat 81 ya. Dan adakah tidak? Allazi, Tuhan yang khalaqa, telah menciptakan ia, as-samawati, akan langit-langit, wal arda, dan bumi, biqadirin, yang berkuasa, an, bahawa, yahluku, ala, atas, an, bahawa, yahluku, ia ciptakan, mislahum, seumpama mereka. Bala, bahkan sebenarnya. Wawa, dan dia al-khallaqu, yang maha pencipta. Itu mubalaghah tu, ada sabdu tu. Yang maha pencipta. Al-alim, lagi maha mengetahui. Teruskan ya. Innama, sesungguhnya tidak lain. Amruhu, urusannya. Iza, apabila aroda, telah berkendak ia, syai'an, akan sesuatu, an yakula, bahawa ia berfirman, lahu, baginya, kun, jadilah, fayakun, lalu ia jadi. Habiskan ya. Fasubhana, maka maha sucilah, allazi, Tuhan yang biyadihi, di tangannya, malakut, yang memiliki, kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, wa ilaihi, dan kepadanya, turja'un, kamu dikembalikan. Kamu dikembalikan. Sama ya. Ayat 80 ya. Allazi ja'ala lakum minas sajaril adhari naro. Tuhan yang telah menjadikan ia bagi kamu daripada pohon yang hijau akan api. Ya, mereka hidupkan api asalnya daripada mana? Daripada pokok yang hijau yang hidup asalnya. Kemudian ranting-ranting yang kering, itulah yang kamu hidupkan. Ya, kamu buat masa itu mana ada gas dan sebagainya.
Jadi menghidupkan api asal-usul yang mereka gunakan kayu. Jadi kayu-kayu ranting itu daripada mana? Bukankah daripada pohon-pohon hijau? Siapa yang menciptakan itu? Faiza antum minhu tuqidun, maka tiba-tiba kamu daripadanya kamu nyalakan api daripada pohon yang ranting-ranting yang kering itu, yang berasal daripada pohon yang hijau. Alaysa allazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayyahluqa mislahu. Dan adakah tidak Tuhan yang telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi yang berkuasa atas bahawa ia menciptakan seumpama mereka. Ya, dia heran. Nah, dah hancur, maknanya tulang-tulang dah hancur itu boleh dihidupkan. Dia heran. Ya, Allah berkuasa untuk menciptakan seumpama mereka itu. Bala, bahkan wawal khalaqul alim. Bahkan sebenarnya dan dia iaitu Allah Maha Pencipta lagi Maha Mengetahui. Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Sesungguhnya tidak lain urusan Allah apabila telah berkehendak ia akan sesuatu, an yakula bahawa ia berfirman baginya kun jadilah, lalu ia jadi. Kita ingat ya, ayat kun fayakun ini ialah ya Allah nak buat sesuatu dia akan berfirman dengan kun fayakun. Kita janganlah amalkan ayat kun fayakun untuk itu, untuk ini, untuk kekuatan, untuk dan sebagainya. Kita nak jadi Tuhan ke? Ya? Ini khususiah kepada Allah. Allah nak bila nak membuat sesuatu, dia hanya katakan kun. Jadilah. Ini pula kita nak amalkan kun fayakun jadi Allah. Itu yang salah guna Quran jadi sihir. Syaitan ni ya, memutarbelitkan kita walaupun dia Quran tak diubah. Tapi cara kita mengamalkan bukan hak kita. Itu hak Allah. Itu kena jaga. Ya. Jangan kita fikir ayat Quran ni. Ya. Betul ayat Quran ni. Sekarang ni kita tengok dekat ya, media masa ni. Baik TikToknya dan sebagainya. Ya. Ramai yang gunakan ayat Quran ni yang bukan tempatnya. Suruh amalkan, suruh lagi orang amalkan, suruh forwardkan. Bukan dapat pahala, dapat dosa jadi. Ya, perhatikan maknanya betul-betul ya. Wa subhanallazi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Maka maha sucilah Tuhan yang di tangannya yang memiliki tiap-tiap sesuatu dan kepadanya kamu dikembalikan. Itulah akhir daripada surah Yasin. Alhamdulillah kita dapat tamatkan surah Yasin ya. Selanjutnya akan datang surah Saffat nama dia. Ada lagi kan surah tu? Tak ada. Dah habis? Dah. Ada buku baru dia tak? Tak ada. Lah. Habis betul je? Last. Ni apa ni? Soraf ni kita tak ada pagi ni, tapi insya-Allah saya akan hantar lagi yang baru, buat latihan yang baru tu lah insya-Allah ya. Untuk yang baru, ya untuk soraf. Jadi Al-Quran dah habis sampai surah Yasin lah. Ya, okey. Jadi Ustaz saya nak tanya yang tadi, yang nama amru ni kan yang kun fayakun ni, ada Ustaz Kazim kata masa dia sakit dia apa, so dia kata dia doa dengan doa ni untuk memintakan kesembuhan balik pada Allah. Itu macam mana tu? Sebenarnya salah guna. Ayat untuk kesembuhan bukan bacaan ini. Ayat kesembuhan kita bacalah doa-doa Rasul yang untuk kesembuhan. Surah Fatihah pun untuk kesembuhan. Ya. Tapi kalau kita amalkan ini tidak ada sunnahnya. Ini khusus untuk Allah. Kita nak jadi Allah ke? Itu maknanya persoalan kita nak jadi Allah ke? Ya. Amalan ini khusus untuk ini ialah perkataan ini khusus untuk Allah. Ya, bila dia nak lakukan sesuatu. Ya, kita pula nak jadi Allah. Itu salah tu. Tak kira lah siapa orangnya pun. Ya, ustaz ke, ustazah ke, lebay ke, tak kisahlah. Ya. Bukan semuanya boleh. Kerana kita gelincir juga dalam memahami ayat. Ya. Okey, itu saja ya. InsyaAllah. Terima kasih. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.